السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك ايات الله نتلوها عليك بالحق وانك لمن المرسلين Sadaqallahul Azim. Terima kasih pada Cikgu Hassan selaku pengurusi kita pada malam ini. Seluruh ahli ajitan kuasa karya, tuan-tuan imam dan pegawai-pegawai masjid, muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah bila saya duduk di ya, atas kursi ni nak start kuliah ni sahabat kita metua ceramah pun belum lagi. Ayak dah ada. Itu yang kata ni'mat. Tak dan minum lagi. May hatak lagi sebetulnya pula. Oh, Masya Allah. Ni kata ni'mat. Ha, hebat. Dalam kita ni. Bila sebut. Apa benda pun dalam dunia ni tuan-tuan. Tuan-tuan cakap saja apa benda pun. Semuanya tidak lepas daripada apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tengok saja apa benda. Tuan-tuan tengok ayat ni pun, ayat ni pun ada cerita dalam Quran, ayat ni pun ada cerita dalam hadis. Bila sebut saja ayat tu pi kat depan tu. Nanti bulan Ramadan lagi banyak lagi banyak ayat daripada juga Macam-macam bulan Ramadan nanti insya-Allah. Kita tengok satu gerai tu dia jual dekat 10 balang air. Lai cikang ada, bandung ada, katira ada. Masya-Allah banyaknya. Tetapi tuan-tuan perasan ataupun tidak, manusia ni Allah Taala kata apa? Min nutfatin amsyajinnabtalih fajallahu samian basira. Allah Taala jadikan kita ni daripada air yang terpancar dan daripada situlah dijadikan kamu mendengar dan melihat. Rupanya Allah Ta'ala duk sebut berkali-kali tentang asal-usul kejadian kita. Kata Allah, kamu ni berasal min nutfatin amsyaj. Kamu asal daripada air mani yang hina. Sebut saja air, air mani yang hina. Orang tanya pula, air mani yang hina ni kotong ke Ustaz? Tak kotong. Ha? Dia bukan najis. Tu yang hmm. dulu saya sebut. Dia kata kalau air mani itu tak najis, boleh dah ambil wuduk dengan air mani ustaz. Saya jawab kumpul dua kolah tu. Ambil kumpul dua kolah lepas tu orang baru mai tanya, nak boleh dah ambil wuduk? Dia kata bila nak kumpul ustaz, mana aku tahu kan, kan. Manusia ni berasal daripada air yang hina. Maksud air yang hina tu apa? Nanti bulan Ramadan tuan-tuan akan -tuan akak, -akak pi pasar Ramadan tak ada siapa jual dalam balang tu air mani. Yang ada air lecika, air bandung, air sirap. air asam boi yang tu ada. Air bandung, air lecika apa semua ni tiba-tiba belas sekali balang tu air mani. Agak-agak siapa nak beli? Asam boy orang cakap lecika, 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 lecika. Air tebu, air tebu, air tebu, tiba-tiba ada orang sebut. Air mani, air mani, air mani, agak-agak siapa nak berhenti beli kat gerai dia. Tobat lahum, orang tak berhenti. Tak luak pun air dia. Pasal apa? Pasal tak laku. Itulah asal kita. Asal kita ialah daripada air yang tak laku. Habis tu nak berlagak sepak. Yang nak sombong, pasal Yang kita nak berkeras sama-sama kita, pasal apa? yang kita hari ni benci membenci sama-sama kita pak siapa? Kita ni pun asal daripada benda tu bukan asal daripada emas. Bukan asal daripada emas perak ke zahab wal fiddah kan? tidak asal daripada min nutfah. Subhanallah. Tuan-tuan yang saya hormati. Sebab itu kita pada bulan Rejab yang lepas kita sambut Isra wal Mi'raj. Berulang-ulang kali sambutan Isra' dan Mi'raj. Malah cerita Isra' dan Mi'raj, Allah Ta'ala sebut dalam surah Isra' Surah Al-Isra ayat 1, Surah Al-Isra ayat 60. Allah Ta'ala sebut cerita tentang surah terkisah Isra' dan kisah Mi'raj. Allah Ta'ala kata, Subhanal lazi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram al masjidil aqsa. Alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Antara tujuan Isra, antara tujuan Mi'raj, linuriyahu min ayatina. Untuk kami tunjukkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan kami. Subhanallah, masyaAllah, tuan-tuan. Sebab, sebab tu kita ni, Setiap hari kita melihat tanda-tanda kebesaran Allah cuma kita tak perasan. Pasal apa kita tak perasan? Sebab kita hanya tengok sama-sama kita. Bila kita tengok sama-sama kita, kita rasa kita ni hebat. Jatan puasa masjid dia tengok sama-sama jumaat. Dia rasa dia hebat pasal dapat baju hari ni uniform. Orang lain tak boleh pakai uniform. Aku rasa pakai uniform aku hebat pada orang lain. Saya pula rasa hebat pada orang lain dapat mikrofon duduk depan pula atas kerusi, hak lain mau duduk bawah. Hak lain tak ada kerusi, saya seorang ada kerusi, saya seorang ada mikrofon. Saya rasa saya hebat. Pasal kita duduk tengok sama-sama kita. Orang lain mai kuliah naik kereta kanj, kita mai naik kereta mes. Kita rasa mes kita ni hebat nak bandingkan kancil tadi. Kita duduk tengok kita. Sebab tu Nabi Muhammad, dia tak duduk, dia tak dibawa berjalan, duduk kelera di dunia, di muka bumi. Dia tak dibawa duduk pusing dalam dunia je. Lepas saja Masjid Al-Aqsa, Allah Ta'ala angkat Nabi Muhammad naik ke langit. Pasal apa yang dibawa naik ke langit? Pasal bila hang tengok daripada atas, baru hantau kedudukan manusia tu lagu mana. Baru kita tengok keadaan daripada atas, baru kita tahu keadaan kita di bumi itu lagu mana sebenarnya. Baru kita sedar. Kalau kita duduk dalam dunia ni, kita duduk rasa kita hebat. Kita tak makan gerai tepi jalan, kita makan hotel lima bintang. Kita rasa kita hebat. Kita ni rumah 80 bilik, orang lain rumah tak ada bilik. Kita rasa kita kaya dah. Pak hang tengok sama-sama, hang cuba hang duduk di atas. Hang tengok rumah hang di bawah. Hang tengok harta hang di bawah. Hang tengok harta benda hang di bawah. Nampak apa? Sebab tu manusia kalau dia duduk di atas. Lain pandangan dia. Tuan-tuan naik menara KL. Lain. Nampak lagi menara KL tu nampak Bukit Nenah. Kuala Lumpur punya nama dia Bukit Nanas tu. Nampak bumbung-bumbung nampak. Tapi kalau kita pergi ke Dubai kita naik bus khalifah, dia tak nampak. Oh, kita kalau naik bangunan paling tinggi dalam dunia. Nak pegang cermin, nak pi cermin tu pun takut. Takut gayat semua je ada duduk tengok di bawah Rasa macam goyang macam menara ni. Paling tinggi dalam dunia. Dekat satu kilometer panjang ni. Itu belum naik helikopter. Naik helikopter tuan-tuan, nampak orang bernyut bawah Tapi nampak lagi. Tapi kalau naik bas, bukan bas yang ni. Naik Airbus 380. Tak nampak apa. Tuan-tuan naik kapal terbang Airbus 380. Makcik, oi, tak nampak apa. Dia terbang tu pun kita tak terasa. Dia take off tu pun kita tak terasa. Sedap-sedap lah. Saya naik dua tiga kali naik. Dah terbang ke kan? belum ke terbang ni? Lah tengok-tengok dah naik dah buang dah isyarat tali keledak buang dah. Dah terbang lah. Saya pun tengok buat tingkap tak nampak apa. Malam. Kan nampak apa gelak gelita. 35,000 kaki dia terbang. Nampak apa dia? Bu? Tak nampak apa. Bayangkan kalau tuan-tuan duduk di langit, apa yang nampak di bumi? Tak nampak apa. Habis tu besar mana kita ni? Besar mana kita ni dengan Tuhan? Terer mana kita ni dengan Tuhan? Tak nampak apa, tak ada nilai apa pun kekayaan kita ke keilmuan kita ke anak beranak kita ke apa benda ke bila hang duk di atas tu hang nampak orang di bumi ni tak ada apa dan itulah tempat tinggal kita nama dia bumi walaqad makannakum fil ard wa lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun langit begitu besar angkasa begitu luas Allah taala besar lagi mana? Sebab tu bila Nabi Muhammad balik ke dunia, dia dapat perintah semayang. Lima kali sehari semalam, bila main duk semayang, Nabi Muhammad berdiri semayang. Lafaz pertama yang Nabi Muhammad sebut, waktu nak semayang, Nabi sebut apa? Cuba tuan-tuan ingat balik. Bila kita nak semayang, berdiri tegak tu, lafaz pertama nak angkat takbir tu, kita sebut apa? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Nampak? Pasal apa? Pasal Nabi tahu dah hak dia pergi ke langit tu dia tengok kekuasaan Allah sangat besar. Allah lagu mana? Maha Besar. Balik ke dunia serenda Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Allah engkau lah yang Maha Besar. Jadi yang Nabi Muhammad bawa balik tu apa? Yang Nabi Muhammad bawa balik pada kita tu tauhid. Ya orang nampak semayang, semayang, semayang tak habis lagi. Dia tak nampak hak tauhid tu. Linuriyahu min ayatina. Kami nak tunjuk kebesaran kami. Punya besarnya Allah Ta'ala jadikan langit. Maha gagahnya Tuhan. Punya luahnya Allah Ta'ala aturkan alam. Maha alimnya Tuhan. Maha mengetahuinya Tuhan. Maha hebatnya Tuhan menciptakan macam-macam. Subhanallah berkuasanya Tuhan. Punyanya luas kekuasaan Allah. Maha kayaNya Tuhan. Segala kehebatan Allah. Namanya di situ letaknya tauhid. Sebab tu tuan-tuan orang yang mengenal tauhid dia akan datang kekuatan kepada Allah. Bagaimana nak mengenal tauhid? Nak mengenal Tauhid, kena belajar sifat 20. Itu yang datang yang ulama-ulama dulu, dia susun sifat 20 supaya kita kenai Allah. Hari ini orang tak mau belajar sifat 20. Dia kata sifat 20 ni lebih kotak daripada ayat Ada Adakah Allah 20 sifat? Mana boleh kata Allah 20 sifat? Tuan-tuan, bila dia tak kenal Allah, dia rasa dia besar. Kita ni, bila tak kenal Allah, kita rasa kita besar, pasal kita, kita orang kaya. Bila kita tak kenal Allah, kita rasa kita orang pandai, sebab kita ada PhD. Bila kita ni tak kenal Allah, kita rasa kita ni segala-gala yang ada pada kita, sebab kaku yang berkuasa. Sebab apa dia jadi macam tu? Sebab dia tak ada tauhid. Awaluddin ma'rifatullah awal-awal agama kata ulama kajilah Allah. Kamu kajilah Allah, mengenallah Allah. Nak mengenal itulah yang datangnya sifat 20. Tapi hari ini saya kata tadi ada orang tak suka sifat 20. Dia kata ada ke Allah tu sifat ada 20 sifat. Suruh dia mai balik, buka kitab balik sifat 20, hang duk cokoh depan tok guru ni baca. Awal-awal sifat 20 Tok Guru akan kata apa? Dalam kitab dia sebut. Adapun sifat kamalat bagi Allah Ta'ala itu tidak terhingga banyaknya. Adapun yang wajib dipelajari oleh yang mukalaf hanyalah 20 sifat. Adapun sifat kamalat, sifat kesempurnaan bagi Allah itu tidak terhingga banyaknya. Nampak? Bukan dia kata cuma ada 20 sifat. Dia kata tidak terhingga banyaknya. -banyak. Tak terkira. Tetapi yang wajib kamu hapai 20. 20 tu kamu ambil daripada mana? Kamu petik daripada Al-Quran. Ambil ayat ni, ambil ayat ni. Kita buh susun 20 sifat. Macam Nabi. Tuan-tuan larak nak hapai nama Nabi. Tak. Habis tu hang apa apa? 25 orang saja. Pak apa? Pak saya tulah yang sebut dalam Quran. Kenapa tuan-tuan tak mau belajar pula nabi-nabi yang lain? Tu ada 124,000 orang. Tobatlah lahum tak tahu apa. Jadi tu sah doa apa banyaklah. Wajib ingat 25 sudah. Tak sebelah. Malaikat doa ada berapa bilion? Yang disebut yang wajib ingat berapa? Sepuluh. Takkan melekat sepuluh je kot. Woi bodoh. Hak sepuluh tu hak disebut oleh Allah dalam Quran. Hak wajib kamu hapai. Dia mari sepuluh. Hak sebenar-benarnya berapa? Wallahu lah. Serupalah dengan sifat Allah. Sifat Allah tu terlalu banyak yang sempurna. Habis tu yang kena ingat berapa? Dua ha, puluh. Ambil daripada mana? Petik daripada Quran. Yang duk benci sifat 20 tu mesti apa? Dengan sifat 20 tu lah hang kenai Allah Ta'ala. Bila kenai Allah Ta'ala baru tahu Allah Ta'ala maha gagah. Aku tak mau lawan Tuhan. Tuhan kuat. Al-Qawi, Al-Aziz. Aku tak mau lawan Tuhan. Al-Qawi, Al-Aziz. Maha kuat. Aku tak kuat. Aku jatuh tangga kemarin. Sakit lutut belak. Ni duk sila. apa tak apa boleh. Sakit kau. Ni abang kita depan ni kan duk bersilap orang ni. Oh my God. Tiba-tiba nak lawan Tuhan. Aku tak berani lawan Tuhan. Allah maha bijak. Allah maha bijak. Tapi hang ada ijazah sarjana muda. Ijazah apa? Tak laku pun di sisi Tuhan. Ilmu hang dengan ilmu Tuhan tu hampir celuk kat laut tu. Hampir celuk, hampir tarik balik. Ilmu hang baru ada hak titik jari ni. Ilmu Allah tu hak luar. Oh aku tak berani lawan Tuhan. Itu pentingnya. Kenapa hari ini orang berani lawan Tuhan? Sebab dia tak mau ambil sifat 20. Dia rasa dialah yang paling hebat. Sedangkan dia lupa dia tu asal daripada air maninya. Air manilah. Jadi Allah Ta'ala proseskan dia. Jadi otak, jadi mata, jadi telinga, jadi hati, jadi jantung. Boleh cakap, boleh teriak, boleh berjalan. Sampai satu saat, hang mati balik dan mati hang tu duduk dalam tanah sebab asal tok nenek hang daripada tanah minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra kamu tu jadi daripada tanah akhirnya masuk dalam tanah daripada dalam tanah kamu akan dikeluarkan cakap banyak nampak tak tuan-tuan sebab apa yang Nabi Muhammad tu dibawa naik ke langit pada bulan Rejab sebab nak bagi tahu kita ni tak ada apa jangan duk berlagak Jangan duk belagak dah lah air tu tak ada nilai, dah lah air tu tak laku dijadikan kamu daripada situ. Kemudian Nabi Muhammad dibawa naik ke langit tunjuk segala kekuasaan Allah di langit, tak ada apa kita hak di bumi Jangan lawan Tuhan. Sebab tu tuan-tuan, bila Allah turunkan Al-Quran, jangan bantah. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran surah Al-A'raf, Juz 8 ayat 40. Orang yang terbahagi pada dua. Orang yang terbahagi pada dua. Sepanjang saya duduk ceramah ni tuan-tuan, macam-macam hantu saya jumpa. Sungguh lah. Malam ni jumpa hari apa? Tak tahu. Jumpa saja. Pelik-pelik. Ada yang tinggi atas jambatan. Duduk cokong atas jambatan. Saya keluar dari Felda pukul 1 pagi duk tinggung ada hak saya jumpa dekat selama tu duk tepi jalan kan duk pijak tanah rambut panjang macam jumaat duduk bawah Allah ajnih tu atas pun dia tak pi bawah pun dia tak pijak orang kata hantu tanah pun tak terima bumi pun tolak ada ada ayat dalam Quran ada Ayat dia apa? Surah Al-A'raf ayat 40. Innal kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan sombong kepada ayat-ayat kami, la tufattahu lahum abwaabus sama. Tidak dibukakan kepada mereka pintu-pintu langit. Ulama-ulama bahas ni. Dua golongan ni. Pertama, mendustakan ayat-ayat Allah tak percaya dengan Quran. Dia rasa dia lebih pandai daripada Allah, dia kata Al-Quran tak sesuai. Berapa ramai yang cakap macam tu sekarang? Orang mencuri ni, kalau ikut Islam, potong tangan je. Ya. Selesai masalah. Sampai bila kita ni tak habis-habis rompak-rompak, potong tangan sekali, selesai. Ikut Islam. Mai hamba Allah ni jawab, kita kalau Islam semua tak apa. Ni kita campur. Tak pergi, mereka tak terima undang-undang kita. Main hamba Allah seorang lagi pula. Potong tangan ni zaman Nabi sesuai lah. Zaman lah tak tahu apa kena pun. Maknanya hang, -hang lagi pandai pada Tuhan. Allah kata hak mencuri tu potong tangan. Nakalam minallah Allah. Sebagai bentuk pencegahan daripada Allah. Jaza ambima kasabah. Pembalasan sebab mereka mencuri potong tangan. Main manusia hari ni. Pasal tak ada tauhid. Dia kata tak sesuai tak sesuai tu adakah yang lebih baik daripada Allah yang kamu kata undang-undang tu tak sesuai adakah lebih baik daripada Allah undang-undang lain tadi Nabi Muhammad naik ke langit nampak Isra' dan mikraj tu nampak kekuasaan Allah punya hebat tak ada siapa bagi nasihat pada Allah macam mana nak cipta langit Allah tak perlukan penasihat mai pada undang-undang kita hak kecil ke metod, Allah kata potong tangan mencuri undang-undang ni tak sesuai dia zaman nabi boleh lah kan kita ni tak sesuai dia balik-balik rumah rumah dia kena rompak isteri kena ikat anak dara dia kena ikat habis barang kena rompak repot pulih apa semua besok kita pergi ziarah dia macam mana din habislah seratus. Oh, ha, sikit eh. Seratus sikit, satu ribu. Oh, ingat seratus ringgit. Han kata 100. Habis 100 dapat dia. Barang mak bini aku tak tahu pun banyak. Selakar betul. Ha, repot lah. Repot lah. Tapi tak tahu bila boleh tangkap. Hei. Aku cakap ke Han elok betul-betul, Mat. Kalau aku dapat hak merompak ni, aku potong tangan dia. Hei, semalam Han kata tak sesuai. Hari ni bila kena kat batang hidung dia, aku kalau dapat ni, aku potong tangan dia, aku tak kira. Eh, hey, kita tak sesuai, Mat. Dan masyarakat kita berbilang bangsa. Tak sesuai. Lagi puan hak kat kata semalam undang-undang ni sesuai kat zaman Nabi. Dah lah sesuai kat zaman lah. Oh, kena kat batang hidung, hang? lah sesuai lah. Adakah kamu lebih pandai daripada Allah kalau kamu mencadangkan yang lebih baik daripada Allah? Tu nama dia apa? Kazabu mendustakan ayat-ayat Allah. Wastakbaru anha. Dan kamu sombong dengan ayat-ayat Allah. Langsung tak dibaca, langsung tak nak pakai, langsung tak nak rujuk. Kata Allah, mu mati nanti la tufattahu lahum abwabus sama. Tak akan terbuka pintu langit untuk kamu. Allah kata pintu langit tak buka ke hang bila hang mati ke. Bila langit tak buka, bumi tolak, dia ni jadi apa? Baru tadi saat saya abang. Dia pun ni jadi hantu kan? Bumi tak terima, langit tak terbuka ke Nak pergi mana roh dia abang. Itu pendapat pertama ulama. Yang kedua, la tufattahu lahum abu sama' maksud dia apa? Maksudnya tak turun barakah pada mereka. Yang ketiga tak turun rahmat kepada mereka. Yang keempat tak diampunkan dosa mereka. Wu oh, banyak tuan, -tuan huraian ulama tafsir tentang la tufattahu lahum abwabul sama tak terbuka pintu langit untuk mereka. Yang kelima kata dia amalan tak diterima oleh Allah. Tak terangkat pun ke langit. Itu di dunia, di akhirat macam mana ustaz? kesan daripada orang yang sombong dan orang yang tak percaya Quran ustaz apa kesan dia jangan tanya saya saya bukan tukang jatuh hukum tanya Quranlah ha. Quran yang Allah Taala punya kata Allah la yadkhulunal jannah mereka tu takkan masuk syurga dua golongan ni takkan masuk syurga hatta yalijal jamalu fi samil khiyab sehinggalah unta boleh masuk dalam lubang jarum Marah, balik tak lagi ambil jarum, ada lubang dia. Cuba panggil unta suruh masuk ke lubang. Tobat lahum tak boleh masuk. Nak masuk benang pun jenuh duk mai elok. Kita ni dengan rabun benang tu pula lembek. Jenuh lagu duk lagu tu nak pergi masuk. Kat dua minit baru boleh. Suruh unta masuk. Takkan boleh. Begitulah orang yang sombong dengan Quran. Dia takkan masuk syurga. Sehinggalah unta boleh masuk dalam lubang jarum Jadi tuan-tuan yang saya hormati Isra' Mi'ra dia nak mengajak kepada kita Tauhid Kemahkan Tauhid Jaga kuat-kuat Tauhid Pertahankan Tauhid kamu Allah Tuhan kamu Nabi Rasul kamu Pertahan sungguh-sungguh perintah dia Seolah-olah ada satu benda besar Yang Allah Ta'ala nak bagi selepas daripada rejab Yang suruh kemah ni tauhid ni. Ada benda besar kot yang Allah nak bagi ni. Allah nak bagi apa ni? Benda besar apa? Saya bukan ni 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 ni, ni benda dalam masjid ni. Ada dululah, dulu ada orang nak bagi pingat dekat saya. Bukan datuk lah, datuk seri. Mai pegawai dia mai. Dia tanya dekat saya, kalau kami bagi Datuk Seri dekat Ustaz. Ustaz boleh bawa ke kan Datuk Seri? Saya kata, tak tahu mana saya tahu. Berat kan? Kalau berat susah. Tak, maksud bawa ni, Ustaz boleh tak jaga title Datuk Seri? Wah, oh, saya tak tahu. Saya tak tahu. bagi kau, halau lah okey lah. Berat ni Ustaz, pasal Ustaz dapat ni bukan benda calang-calang punya ni. Ini anugerah ni Ustaz. Main temuduga Ustaz. Bukan senang-senang dia nak pergi ni. Hari ni Datuk Seri tak duduk joget-joget-joget tu Datuk Seri apa? Nak dapat pingat Datuk Seri tu pun kena temu duga syarat dia. Ni berat ni. Boleh bawa ke ni? Soalan orang tu dia tanya pada saya orang oh, istana ni. Boleh bawa ke ni? Saya tak boleh bawa. Tak payah tu. Beritahu kat tuanku tak payah. Berat. Itu tuan-tuan baru sakat pingat di dunia ni apa ada. Tapi hak kita nak bawa ni satu benda besar. Lagi besar daripada benda tu. Jadi sebelum nak sampai benda hak besar tu seolah-olah Nabi Muhammad ni dapatlah dalam bulan Rejab ni supaya kita belajar tauhid. Mai bulan Syaban ni. Dia ada benda besar pula. Tapi bukan perintah lagi. Ada lagi hak bulan Syakban ni ada benda hak lagi besar sebelum nak mai bulan Syakban apa nama lepas Syakban ni ada lagi benda besar mai bulan Syakban Nabi kata Allah Taala tengok manusia. Lepas dia tengok tentang tauhid, lepas dia ajar tentang semayang, lepas dia turunkan perintah kenai diri hang tu siapa? Kenai diri kita ni siapa? Jangan duk belagak, jangan duk engkar, jangan duk pandang berat Jangan duk pandang tak betul pada Allah Ta'ala. Mai bulan syaban, Allah nak tengok dia mari tengok kita bulan ni sebuah syaban. Mai tengok pasal apa? Nak tengok siapa yang patut diampunkan. Siapa yang patut dibersihkan dosa dia. Siapa yang patut dihapuskan dosa dia. Punya penyayangnya Allah Ta'ala, mai bulan ni sebuah ni, dua orang pula yang Allah Ta'ala tak ampunkan. Allah Taala bagi peluang pada kita buat ibadat buat amalan aku nak hapuskan dosa engkau aku nak ampunkan dosa-dosa engkau tapi dua ni aku tak ampun siapa dia dua ni Allah tak ampun yang pertama orang yang syirik kepada Allah Allah Taala sebut dalam Quran surah An-Nisa ayat 48 Allah Taala tak ampunkan dosa orang yang syirik Allah kata dalam ayat lain wa'budullah sembahlah kamu Allah wala tusyriku bihi syai'a ah. jangan kamu syirik kepada Allah akan sesuatu pun Subhanallah dosa orang syirik Allah tak ampun Bila sebut syirik kita dok perasan tangkal Ada apa takak lengan hang tu mak ni tak ada apa ni tangkal Hang sakitlah Aku jadi lagu mana tu. Malam-malam tu dia jadi macam kadang-kadang dia jatuh jadi tak ingat tu. Habis tu. Tu minta kat bomo tu dia bagi tangkai ni alhamdulillah ah lepas-lepas tangkai dia pakai tak ada jatuh lah. Elok lah. Tu kalau buang, oi eh, kalau buang sakit balik. Aku pi mana bawa tangkai tu? Itulah nama dia syirik. Tangkai ni power dia macam tuhan. Tak ada dia mampu. Tu syirik. Lagi bentuk syirik apa Ustaz? Seolah-olah percaya Allah Ta'ala bagi. Seolah-olah percaya orang lain yang bagi rezeki bukan Allah. Dengar cerita kelang hang, tak bagi semayang mak. Semayang Jumat. Tak bagi. Kalau pergi semayang. Kalau pergi semayang dia potong gaji. Bonus tak dapat. Gaji dia potong pula. Oi. Takkan tak boleh semayang. Dia tak bagi dah minta 4-5 kali lah. Dia kata nak berhenti, kalau nak semayang Jumat berhenti. Ni kelang tak boleh tutup punya duk pusing mesin dia. Lepas tu, buat macam mana? Kalau tak kerja sini, aku nak makan apa? Paksa juga Letak tak semayang pun kalau kerja ni, kalau berhenti aku nak makan apa? Sini Usah, apa lah pada. Usah lah tak apalah. Tuhan pun faham kot. Dia ingat Tuhan tu pot menakan dia. Tuhan pun faham kot. Macam mana ulang balik, Mat? Macam mana? Tak kalau aku berhenti pada kelang ni, Sekejap lagi aku nak makan. apa? lai elok-elok duduk makan semua cukup bulan dapat gaji. Tiba-tiba berhenti. Kan menyusah diri sendiri. Aku nak kerja apa? Aku nak makan apa? Tak, sebelum hang kerja di kilang ni, hang makan tak? Makan. Hang kerja bila? 2018. 2017 hang makan apa? Eh, makan. Bukan Tokyo kilang ni bagi? Tak, eh? Tu hang makan apa? Eh, macam-macam kerja lah aku buat. Tapi hang kata kalau hang berhenti kelang ni, hang tak makan. Selama ni kelang ni bagi hang makan. Apa tu 2017, 2016 hang tak kedarah apa? Maknanya bukan tokek kelang ni yang bagi hang makan, yang bagi makan tu Allah. Kalau hang berhenti pun Allah tetap bagi makan. Sebab langit yang begini besar pun dia boleh kontrol, takkan hang nak makan sekilo sehari pun susah. Nampak tak tuan-tuan kaitan Isra Mikraj tu? Kalau langit yang begini besar pun Allah jaga, bintang yang begini banyak pun Allah jaga, takkan Allah tak boleh jaga hang. Takkan Allah tak boleh bagi berat ke anak masak. Sampai hang tak mau semayang jemaat, hang tak berhenti kerja, pasal nak duit punya pasal, hang letakkan toki hang setara dengan Allah. Syirik hang. Hang baca lah Yasin 40 kali pun malam ni sepul, Allah tak terima dosa hang. Allah tak terima apa, apa nama Yasin ha? Tak ampun pun. Letakkan Allah lebih besar, bos. Saya nak sembahyang Jumaat. Kalau bos tak kasih saya pergi sembahyang, saya berhenti. Okeylah, sekarang lu berhenti lah. Ambil gaji, lu angkat lah. Pergi lah. Okey, dah. Apa masalah? Apa masalah? Allah tuan-tuan. Orang yang syirik pada Allah. Habis. Dia menganggap ada perintah lain yang lebih baik daripada Allah. Habis. Dia marah pada Tuhan. Pasal apa Allah bagi mati anak aku? Anak orang lain tak mati? Pasal apa aku ni susah orang lain semua kaya? Dia marah pada kebijaksanaan Tuhan pada dia. Jaga-jaga tuan-tuan. Yang kedua. Siapa yang Allah tak ampunkan dosa dia pada bulan Syaban ni? Orang yang bermusuh wala ta'awanu alal ismi wal udwan janganlah kamu tolong-menolong dalam benda dosa dan benda bermusuh-musuhan cuba kita tengok dalam masjid kita ni ada dak kita suka ramai ada tak lah ramai-ramai ni hak kita tak suka tali kanan tali kiri do depan maju gak berwaku bewok dia panggil orang depan Tiba-tiba dia semayang, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi dalam hati busuk dengan orang depan. Bewok dia. Sebab siapa yang panggil dia bewok? Dia bukan bewok dia orang. Tapi perangai dia macam bewok, tak? lidah macam bang. Nampak? Tu bergaduh. Pasal apa? Tak tahu ada masalah peribadi apa tak tahu. Cuba tengok kanan. Cuba tengok kiri. Cuba tengok depan. Cuba tengok belakang. Ada ada orang kita benci. Kali-kali belakang kanan ada. Mari juga pura ni. Sebab siapa yang benci dengan dia? Dia dulu pati dengan saya. Lepas tu, dia lompat pergi belah lain. Tu yang sebengang tu. tu. Dulu sama-sama pasal mendera dengan dia. Pacak mendera dengan dia. Habis tu, tak tahu dia kilah kok mana tahu, lompat belah mana tu. Haram jedah tu. Terus haram jedah tu ke? Hak depan bewok, hak belah kanan haram jedah. Sebab siapa? Berbeza parti politik. Tu tiba-tiba tuan-tuan semayang. Allahu akbar. Allah maha besar. Tapi dalam hati, duk benci dengan orang sebelah. Han, tunggulah pilihan raya ni. Mampu yang Tengoklah. Apa nak jadi kita ni tuan-tuan? Pak saya politik bergaduh. Ia ya, orang politik di parlimen tu lepas-lepas habis sidang minum kopi. Karipak angin semua. Di mereka hidup senang lenang Tuan-tuan anak naik motor cabuk tu. Engkau pun tak ada. Mak gak cabuk nombor plek patah sebelah tak larat nak ganti. Sibuk duk pertahan mereka. Ya mereka ada pertahan kita. Ada-ada fikir pasal kita ni. Yang kita duk bergaduh siang malam bagi petang pasal apa? Sudah-sudahlah hang pangkah-pangkahlah tanggungjawab hang. Lepas tu aku bersatulah balik demi Islam, demi agama aku, demi bangsa aku, demi negeri aku, demi negara aku. Sampai tak mau bertegok sampai sampai ke mati. pun tak ziarah. Bang, mati dah orang depan tu. Elok, pada muka. Ada dak nabi kata? Ada dak Allah kata allazi naiza asabathum musibah qalu inna lillah. Ada kan? Ada. Yang tak adanya apa? Allazi naqalu. Bila mati, bila ditimpa musibah qalu pada muka. Ada. Hari ni orang kita bila orang lain dapat musibah pada muka, pi Hello. Elok, padan. Mai sembahyang Allahu akbar. Allahu akbar apa? Kalau betul-betul hang bertauhid, membesarkan Allah, hang kecil, dia kecil, orang depan kecil, orang kiri kecil, aku sama-sama kecil, aku takut pada Allah. Allah perintahkan aku sambung silaturahim, aku sambung silaturahim. Tapi kerana merasakan diri besar, merasakan ego, dia bermusuh dengan orang. Sayang tuan-tuan. Allah tak ampunkan dosa dia pada bulan Syaban. Kalau lah kita bersih tuan-tuan, mai masuk bulan Ramadan. Tauhid bersih. Mai masuk bulan Ramadan, dosa tak ada. Maka alangkah mudah dan seronoknya masuk bulan Ramadan. Barulah rasa seronok nak masuk bulan Ramadan. Servis kereta dah servis, tayar dah servis, aircon dah servis. Semua dah servis, baru seronok jalan. Ni saya daripada Ipoh nak mai ke tempat tuan-tuan ni. Apa buat? Servis kereta. Tukar minyak hitam. Buat balancing. Repair balik mana. Mana hak skru duk punya nyek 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 nyek. Bagi senyap. Mana aircon hak tak apa nak sejuk. Tambah gas lagi. Mana rasa kereta tu busuk. Sembur lagi. Vacuum lagi. Bila dah nak mai pula pinang ni rasa lega. Selesa kan. Serupa itulah kita tuan-tuan dibersihkan pada bulan Rejab, ditarbiah dalam bulan Syaban. Bila masuk bulan Ramadan, kita rasa seronok. Sebab tu orang yang ditarbiah pada dua bulan pengapit Ramadan ni, Mei bulan Ramadan ni tuan-tuan dia rasa tak tak sabar nak puasa. Dia rasa seronok. Macam tuan-tuan malam ni, bahang, bayang, hangat, kehangatan Ramadan dah rasa. Dah rasa lah tuan-tuan. Kehangatan Ramadhan tu main lah. Hak mari ramai-ramai macam ni. Duk terbayang dah. Nanti terawih pun nak semayang lagu ni. Tambah-tambah pula nanti kalau mereka kata boleh rapat balik sah. Allah lagi seronok. Dah nampak dah tiang mana aku nak duduk. Tang sini panah oh, tak kena kipas. Ha, yang ni cantik eh. Kipas tu tetala pula. Kena pula kipas jenis tak bergerak dah. Dia ada cok dia, aim, tu dia Yang tu, yang tu, yang tu derek tang situ Dia cok Aku surat so terawih tang situ Pasal kipas tak kusit, mentegak ke dia No, tak usah berbuk oh, Kipas helikopter tu ada Tak cukup Kipas lagi tu, aircon pula Kita dah rasa Dah hangatnya Ramadhan ni Sebab tu Ramadhan ni, nama dia Hangat Dia bukan sejuk, dia bukan basi Ramadan ini kita rasa seronok, rasa hangat tuan-tuan nak buat ibadat. Dia bukan basi, dia bukan sejuk. Sejuk ni malah. Eh aku rasa malah. Tetapi kalau rasa hangat, subhanallah. Tuan-tuan yang saya hormati. Dulu saya mengajak masjid ni, mengajak Umar Abang Li, mengajak Taman Pau. Tahun bila tuan-tuan, cikgu Azlan Masjid Batu, tahun 90-an. Masjid Batu, Masjid Matang Janggui. Lama lah. Hak mari malam ni, waktu saya mengajak di Masjid Matang Janggui, Masjid Batu, dia pun baru menyusu mak dia. Tak beranak pun ada hari. Sampailah 20-22 lah Ustaz Kazim untuk ceramah lagi. Duk muda macam tu. Tu mula perasan. <laughs> tuan 32 tahun lho. Saya ingat saya sakit santau tu tahun 97. Saya mengajar majlis batu. Majlis matang janggut. Sebulan, dua bulan, tiga bulan tak mengajar. Masa tu pengurusi dia Haji Mukhtar. Haji Mukhtar main rumah. Ustaz Syahril Long main rumah. Saya ingat. Dia kata Ustaz Haji Mukhtar kata. Entah, bila-bila bermain dia jawab bila tu aja motor style dia cakap macam tu tengoklah kalau saya sihat saya pergi balik sampailah saya duk ingat tahun 97 98 mula-mula saya kena santau waktu depa mai rumah saya tu tuan, -tuan waktu saya sakit mula-mula tu rumah saya saya duduk di kampung Kuala Pari di Ipoh Menglembu Ipoh tingkat atas Rumah orang. Tingkat bawah, saya duduk. Tuan-tuan ingat cerita Kasim Selamat dengan rumah Abang Ali? Macam itulah rumah saya. Rumah saya dengan lantai orang atas sama-sama sejengkai yang lebih daripada kepala saya. Kepala saya ni sejengkai tu rumah dia. Kalau orang atas jalan di atas, saya di bawah ni duduk dengar dia berjalan. Sewa seratus tiga ringgit. Baik sikit pada rumah Kaisin selamat. Sebab rumah Kaisin selamat, Abang Ali tak ambil sewa. Cik Kaisin, Cik Kaisin, dia rumah Abang Ali satu sen sewa, Abang Ali tak ambil. Ni Cik Kaisin, ada orang main nak sewa rumah Abang Ali. Ni Abang Ali harap Cik Kaisin fahamlah. no. Saya faham Abang Ali. Tentang saya ingat cerita tu. Abang Ali, ambillah seks pun ini. Bayarkan sewa rumah saya. Abang Ali, tunjukkan di mana pintu saya nak keluar. Tergagau-gagau Kasim selamat keluar. Penyewa baru kata apa? Kasihan abang kan. Ya, kasihan. Dah kasihan apa sewa? Sebab pergilah duduk. Tuan-tuan yang saya hormati, tuan-tuan tengok rumah Kasim selamat macam itulah rumah saya. Cuma saya tak kena bongkok macam Kasim selamat. Insya-Allah benda ni saya akan buat dalam filem saya yang terbaru. Benda ni tuan-tuan boleh tengok dalam filem saya yang terbaru. InsyaAllah rakamannya bermula lepas Hari Raya Puasa. Saya cadang nak bawa depan main rakam Masjid Batu, main rakam Masjid Jalan Baru ni. Tempat saya duduk ceramah. InsyaAllah dua hari bulan, penerbit dia mari lagi sekali, pengarah dia main sekali, nak nak buat finalize. Mana venue saya nak buat. Mereka akan ambil saya daripada awal saya ceramah sampai lah sekarang. Kisah hidup saya. Cerita hidup saya. Saya rasa syukur pada Allah sebab ada orang nak buat filem tentang saya. Dulu orang buat filem tentang saja Hassan, Lieutenant Adnan, Mak Kilau. Orang buat filem tentang Kanang Anak Langkau. Ha, sekarang mereka buat filem tentang Kazim. Lah. Kazim anak elit. Dan saya nak tunjuk pada tuan-tuan mana sejarah bagaimana pendakwah. Tadi petang Ustaz Ebik Liu Maziarah dia. Saya nak balik rumah, saya balik pada Putrajaya. Malam tadi Putrajaya, tengah hari saya nak balik rumah, nak rehat. Saya pergi nak main sini pula. PA kata Datuk, jangan balik lagi. Ustaz Ebik Liu nak main. Bila nak sampai? Dua setengah. Tak apa, aku tak balik. Aku balik ambil baju sah. Dia mai aku dua setengah sampai. Dia tengok saya, belinang air mata. Dia kata, Ustaz, Ustaz lagi teruk perjuangan Ustaz daripada saya. Susah payah Ustaz dalam dakwah ni dengan saya, beza banyak. Ustaz ni tok guru saya. Saya mengaji dengan Ustaz, saya ikut Ustaz. Tapi ustaz kuat, ustaz tak pernah rebah. Kalau tumbang, bangun balik. Kalau tumbang, bangun balik. Kalau jatuh, bangun balik. Saya nak belajar dengan ustaz. Saya kata, ustaz Ebit, oi. Waktu kita senang, ramai mengaku kawan. Ramai jadi adik-beradik. Tapi waktu kita tumbang, waktu kita susah. Bukan semua orang boleh suar tangan, mengangkat. Ada hak kita Minta suar tangan, dia tak sambut. Ada hak yang pijak kita lagi. Hak dok pijak, hak dok tak suar tangan ni bukan orang hak bodoh-bodoh ni. Orang hak sama perjuangan dengan kita. Dia suka kita jatuh. Kita ada Tuhan. Ustaz Abid bergantung dengan Tuhan. Jangan bergantung dengan manusia. Itu saya cakap ada tadi. Kita ada Tuhan. Bergantung dengan Tuhan. Rina anin wa ghina anil khalq jangan kamu mengharap pada manusia jangan kamu mengharap pada makhluk yang kamu harap hanyalah pada Allah sahaja ni bila dah iman dah bersih bila kita punya tauhid dah clear cantikkan dalam bulan Ramadan sebab tu saya sebut pada tuan-tuan tadi saya mengajak tuan-tuan ni pada tahun 90-an Nu Masjid Matang Janggui tu. Mengajak tu lama-lama saya mengajak tuan-tuan saya ingat lagi mengajak 2 3 setahun 2 tu. Saya isytiharkan saya masuk parti politik. Saya bawa sahabat politik saya ceramah tu. Sama-sama masuk Dr. Hasan Ali kalau tuan-tuan ingat. Waktu tu tuan-tuan saya main ceramah. Naik suara... Nek wira. Waktu itu, rumah Kasim selamat. Allah periuk satu tungku je. Ya. Katil pun tak ada. Ada tilam je, tilam bujang. Manusia zaman kita dulu. Bila saya cakap macam ni, tuan-tuan akan sahut. Hmm, kami dulu macam tu. Dulu mana ada senang. Dulu semua susah. Tak, eh. Nampak? Semua cakap macam tu. Dulu Ustaz kira rumah saya nu duk tang sana elektrik pun tak ada orang Oh gitu. Ustaz kira tengoklah. Ustaz saya, saya, saya ambil sempua Ustaz kira nama nak kira lagu. Dah bukan kira sempua dah Ustaz tengoklah masa tu ayah pun tak ada. Oh betul. Lah ni makin lama makin hmm, tak tahu Ustaz ya. <laughs> dia gelak empat harakat. <laughs> Alhamdulillah Ustaz ayah mak ngah ada empat rumah sewa. Tu dia. Daripada rumah dulu tak ada, lampat rumah sewa. Kereta dulu daripada wira iswara, tu dia dia kata Ustaz, Allah bagi rezeki Ustaz. Senang bawa anak cucu duk pakai kereta Pontianak tu Ustaz eh, vampire tu lah. dia gelak. Dulu Ustaz eh jamban duk belakang, lah jamban lah rumah. Merangkak pun senang Ustaz oi. Dulu baju Melayu hak tu semayang Jemaat, hak tu semayang maghrib. La, lain. Semayang Jemaat lain baju. Semayang maghrib lain. Pi kerja lain. Kalau ada ceramah perdana lain pula. Warna apa pula ni? Brown pula pula ni. Oh. Pasal apa? Sebab hidup kita semakin lama semakin bagus. Hidup kita dalam dunia semakin lama semakin bagus. Dulu, bukannya ada handphone ni. 7, 8, 9, 13, 14, tak ada. Mai 90-an, handphone mula nak ada. Handphone besar batang. Jenis batang berulang poket, kita ingat batang berubah handphone. Hidup kita makin canggih. Hidup kita makin bagus, makin bermutu. Makin bagus, makin bermutu. Tuan-tuan tengok tu, dulu Auto City tu, tang, mana tak ada apa saya duk mengajar ni daripada auto city tak ada apa sampai jadi ada apa. Dulu rumah pangsa tu Allah tak ada apa daripada tak siap sampai siap rumah pangsa sebelah auto city tu. Mai belah ni pula ke pemasuk ke masjid tuan-tuan ni ke mula-mula kona tu poshe. Lepas poshe tu baguna macam-macam lah, klinik lah, apa lah. Dulu bendang nak sampai ke petron. Nak sampai sisi minyak tu. Bendang saja. Allah cuba tuan-tuan tengok. Hidup kita makin bagus. Soalan dia. Yang makin bagus itu, kita tinggai ke kita bawa? Rumah kita yang makin bagus ni, kita tinggai ke kita bawa? Rumah yang kita buat sekarang ni, tinggai terus ke bawa terus? Kereta yang kita duduk sayang ni, bawa ke tinggai? Tinggai. Segala kekayaan kemewahan yang kita ada ni bawa ke tinggal tinggal. Habis tu yang dibawa ke mana? Apa benda yang dibawa? Yang dibawa ialah amalan. Soalannya harta benda berubah, kemewahan berubah, kemajuan berubah, kecantikan makin bagus tetapi amalan berubah atau tidak? kualiti amalan makin bagus atau makin teruk. Kualiti semayang sama ataupun tak sama dengan yang lepas-lepas. Sedangkan yang nak dibawa menghadap Tuhan amalan. Yang nak dibawa menghadap Tuhan semayang. Sepatutnya yang tu yang makin cantik. Bukan yang nak ditinggalkan. Rumah nak ditinggalkan, dicantik-cantikkan. Kereta nak ditinggalkan, dihias-hiaskan. Tadi saya tengok dalam media sosial tadi, satu orang kaya dia nak beli kereta besar. Dia kata, kereta ni dah okey, besar dah cantik lah. Ini kalau buat tanda semua ni cantik ni. Ini kalau habis dalam RM250,000 cantik lah. Buat custom made balik dalam ni. Dia, harga kereta tu pun dekat juta lah. Nak perhabis lagi, setuku juta lagi. Nak buat dalaman, decoration pula. Banyaknya duit. Allah Ta'ala bagi rezeki. Untuk apa? Untuk buat rumah yang boleh dia tidur dalam kereta tu. Untuk nak buat kereta macam rumah dalam kereta tu. Padahal kalau dia mati, kereta tu tinggal. Soalan yang kena tanya. sembahyang hang cantik tak? Lah? ibadah hang cantik tak? Lah? yang nak dibawa di soal di tu. Sebab itu Allah datangkan bulan Ramadan, bulan untuk kau cantikkan ibadat kau. Bulan puasa hang nak mai lagi 10 hari ni tuan-tuan untuk kita buat bagi cantik, polish cantik-cantik, vacuum cantik-cantik, hias cantik-cantik supaya ibadat kita semua cantik. Supaya itulah amalan yang kekal yang nak dibawa depan Tuhan. Nama dia apa? Ramadan, satu bulan khas, bulan yang sangat istimewa, tak sama dengan bulan-bulan lain. Tak sama tu tentang mana, Ustaz? Pertama, tak samanya sebab nama Ramadan disebut oleh Allah dalam Quran. Nama Ramadan Allah sebut dalam Quran. Syahrur Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan itu bulan diturun di dalamnya Al-Quran. Satu, disebut dalam Quran dan kita kena bangga tuan-tuan. Bulan hak kita nak jumpa ni Allah sebut dalam kitab Allah yang Maha Besar. Allah yang menjadikan langit yang sangat hebat ni, Allah bagi dekat kita kitab untuk kehidupan kita di dalam dia ada Ramadan. Dan Ramadan tu kita nak jumpa lagi 10 hari. Ya Allah, bangganya ya Allah. Sepatutnya ada macam tu. Macam tuan-tuan naik kapal terbang. Daripada KLIA pergi Jeddah. Naik KLIA daripada dia, duduk pula kapal terbang ekonomi. Duduk tengok flat. Tengok isteri duduk depan, dia duduk belakang. Kita kalau pergi umrah, apa dia? Duduk atas kapal, berebut seat. Kebetulan isteri dapat seat depan, dia dapat seat belakang. Isteri panggil. Mainlah sini. Nampak? Ma. Pramugari tengok lagu tu. Saya lagi nak makan ubat macam mana? Gata main duduk sini dah. Lelaki dia kata, nak buat lagu mana seat aku sini? Han duduk depan. Dekat 10 seat duduk. Lagi ni, gini. gini. Pramugari kata, makcik duduk dulu, makcik duduk dulu, sehari dah elok semua, kita tukar lah. Dah lah, tak padan dengan tu, amai duduk sini, lagi apa-apa susah. Buat macam mana sebelah makcik tu tempat orang punya. Selepas makcik tu pun orang punya tak boleh tukar. Sebagai makcik bincang dengan orang sebelah, boleh tukang lah. Orang sebelah mau tak mau tukar, lelaki dia duduk sebelah dia. Takkan nak buat lelaki yang belakang duduk seorang belakang, aku tak mau lah. Kan? Eh? Bergaduh pula. Sampai ke Mekah bergaduh. Eh? Saya kata, dah lah. Duduk di kampung berpuluh tahun. Duduk renggang-renggang. Duduklah renggang semua atas peta terbang. Dulu duduk di kampung tengok TV. Hang siku lagi, hang. Bila duduk jauh sikit, boleh berjumpa dengan orang. Bila naik peta terbang, main lah duduk. Marah lah orang tuan. Sebab tu pening pula jadi pramugari. Naik ke peta terbang sampai dekat Jeddah, sampai dekat Mekah. Bila masuk Masjidil Haram, Mak cik ni apa dia? Pak cik ni apa dia? Dia tengok saja Kaabah. Teriak. Hak duk bergaduh atas apa bang. bang? Kita selama ni duk tengok tak mak main dia Kaabah. Teriak. Dia rasa sayu. Masa batal lenas. Sayu. Lagi dia kata, tang mana Kaabah? Oh, sudah. tentang benda jumpa lah jenis itu. Tuh lu hitam tu apa? Tak mana aku tak nampak apa. Pun. Oh, sudah tuan-tuan balik hotel suruh mandi. Mandi lain like, tuan-tuan oi. Mayang tobat. Dia tak nampak Kaabah, dia nampak tunggu kayu. Ini cerita betul tak? Pak teriak pula bini, "Tulah orang kata tobat dulu nak mai tu duduk, duduk kira dia." Dia fikir-fikir Kaabah ke apa, duduk tikam nombor tak habis habis kita duk pesan kat dia tu tuk lah. Hari ni nak pi malam dikam, apa kerja doh. Lah lah nampak tunggu kayu. Ha mampus Allah kita ni bila tengok Kaabah teriak. Pasal apa? Pasal Kaabah tu Allah sebut dalam Quran. Masjidil Haram tu Allah sebut dalam Quran. Tiba-tiba aku duduk dalam Masjidil Haram ya Allah. Allahu Akbar besarnya aku dapat main masjid. Besarnya aku dapat mengadap Kaabah. Besarnya ya Allah kau bagi aku nikmat ya Allah. Apa yang aku baca dalam Quran hari ini ada depan mata aku ya Allah. Tuan-tuan berapa ramai yang rasa besar bila duduk dalam bulan Ramadhan. Allah sebut dalam 12 bulan, satu bulan Allah sebut dalam Quran. Nama dia Ramadhan. Dan kita duduk dalam dia. Kenapa hati kita tak rasa seronok untuk sambut Ramadhan? Pak siapa yang kita bila nak sebut puasa ni? Aduh. Hui, mana aku nak pot cantik punya aku nak makan ni? Aduh. Puasa lah pula. Tak mana nak jumpa game plastik hitam. Ya, ya, ya. mana. Dah masuk bulan Ramadan, dia duduk kira pula. Baru satu, ada 29 lagi. Oh, lambat lagi. Baru dua, dua puluh lapan lagi bila nak habis penyeksaan betul, betul. Orang ni ni tuan-tuan, hati dia kotor. Kalau hati dia betul-betul bersih, dia nak kau sungguh-sungguh. Macam yang tuan-tuan tengok pasar raya Maidin jual ikan sekupang. Ikan sekupang pakat berebut lah. Mangah pun ngongang-ngongang berebut. Loh, pasal apa? Ikan berebut ikan, kena tulang, tobatlah lah orang, benci lah. Orang duduk berebut, berebut, makan-makan, sangkut. <tuk> <tuk> Makanlah lah nasi, mak. Oh, tak nak makan, aku cekik ni. Nasi pun tinggal, lauk pun tinggal. Duk. <tuk> Suami pergi kepai, telan. <tuk> tak mau juga, lah lah pergi hospital. Doktor jolok, tarik buat keluar balik rumah. Mak anak dia kata, "Mak, ni ikan hak mak berebut ada lagi mak makan." Usap oh, lagi kot kata dia. Ya hak ada rebut dalam dunia tu menyusahkan hang balik. Tapi kalau kita berebut akhirat, kita cantikkan akhirat, tak ada siapa menyusahkan kita balik. Tuan-tuan, jom bulan Ramadhan ni kita berebut untuk mencantikkan akhirat kita. Sebab kita sudah puas mencantikkan dunia kita. Masjid ni apa lagi tuan-tuan nak cantikkan? Abang Mai. Dulu saya mengajak lu tak ada ekor. Lah, mereka buat ekor. Dulu saya mengajak lu tak ada lagi kipas hangi helikopter. Lah, bu. Dulu saya mengajak ni tak ada ni. Abu Bakar, Umar, Usman apa, -apa semua ni tak ada. Lah, nampak kemah lawa ni. Orang semayang tengok sejadah, dia semayang dia tengok Umar. Abu Bakar, Abu Bakar. Oh, sudah tuan-tuan. Eh? Dia duduk baca pula di atas. Orang suruh tengok bawah, dia tengok pula. Yang ni mesti Osman ni duduk tengok. Bila, ah, ini Osman, ini dia tengok. Punya lawa Jom kita lawakan ibadat. Hak lain tinggal. Ustaz, macam mana nak lawakan ibadat ustaz? Tu, Quran turun dalam bulan Ramadan. Hang baca lah quran banyak-banyak. Ustaz, Ustaz faham tak? Saya pusat. Manalah nak baca banyak-banyak. Ayak tak ada. Ayak liang kerin. Nak baca banyak-banyak saya apa? Tadi saya bawa Ustaz Abid Leo tu. Bawa jumpa dengan satu hajah. Umur dia 76 tahun. Saya tanya kat hajah tu. Lagi berapa juzuk nak khatam? Lagi enam. Hari ini habis. Umur tujuh puluh enam tahun. Dia khatam Quran setiap tiga hari habis. Sehari dia baca sepuluh juzuk, sepuluh juzuk, sepuluh juzuk, tiga hari habis. Saya tanya dia bila nak khatam? Lagi enam juzuk petang ni insyaAllah habis. Besok start balik satu sampai sepuluh, sampai dua puluh. Hari ketiga habis pula. Berapa-berapa lama ada hajar buat? tak tahu, tak ingat. Mata elok. Mata Alhamdulillah, Tuhan bagi mata elok, tak kelabu apa. Ailio ada boleh baca Quran. Alhamdulillah. Posa, posa, posa. Tuan-tuan, 76 tahun dia boleh khatam 3 hari habis. Malu kita 26 tahun. Tak khatam Quran bulan Ramadan, malu kita. Umur 16 tahun kita duk hatam tok tik, kita tak hatam Al-Quran, malu kita. Dia 76 tahun. Habis jumpa dengan Hajah ni saya kata ustaz, nak tunjuk ustaz seorang lagi. Umur dia 83 tahun. Lagi tua pula, lagi tua ustaz. Nak tunjuk kat ustaz ni 83 tahun. Yang tadi mak cik ni dia khatam Quran 3 hari. Hak ni pula dia tulis Quran. Setiap bulan Ramadan dia akan tulis daripada alif lam mim sampai habis. Dia tulis balik al-Quran, tulis dengan tangan dia semua, tulis dengan tangan dia. Saya kata dia, "Opah cik, bawa sa' al-Quran habis bulan tahun lepas punya." Dia bawa keluar dengan bongkok dia, 83 tahun, bongkok tuan-tuan mai tunjuk kat Ustaz Habib lah. Habib Liu tanya, "Ni makcik cik tulis sendiri?" Ya. Semua ni. Ya. Habis tu baca Quran, baca hak makcik baca tulis. Ya makcik tulis ni, makcik baca balik. Dia dah baca hak tu. Kemudian dia minta dekat saya, Ustaz, bagi lagi buku yang besar. Nak tulis lagi. InsyaAllah minggu depan saya bagi. Nak tulis buku kosong, nak tulis lagi Quran. Saya beli dekat dia buku hak kosong untuk tulis Quran. Dua jilid bagi kat dia. Tuan-tuan, 83 tahun tulis Quran sepanjang Ramadan. Malu kita kalau 38 tahun tak sentuh Quran. Quran ni lah nak bagi syafaat pada kita di hari kiamat. Bukannya Facebook, bukan TikTok, bukan Instagram yang kita duduk tengok sampai ke malam. Ni buka posa pun, tangan kanan suap nasi, tangan kiri main handphone. Ayah Jom kita tinggal saat menatang-menatang ni, kita letak kepada kita keutamaan untuk mencantikkan amalan. Mencantikkan amalan. Cover balik. Dua tahun kita tak boleh nak ibadat dengan sempurna. Dua tahun, tiga kali puasa tuan-tuan. Kita hari tu masalah wabak dia mengganggu kita. Kali ni insyaAllah dia pun bagi kita main rapat. Main sungguh-sungguh. Semayang cantik-cantik, aku nak buat cantik-cantik semayang terawih ni. Mungkin tahun ini adalah tahun terakhir aku hidup dalam dunia. Aku tak tahu. Aku tak nak lepah peluang semayang terawih ni. Ada yang kata 8, ada yang kata 20. Kau suka hang lah aku nak semayang. Lagi banyak pahala aku buat, lagi banyak amal aku buat, lagi banyak pahala aku dapat. Aku nak cari pahala. Kalau aku ikut hampa, pahala apa aku tak dapat. Bergaduh sampai ke sudah. Buat apa kita duk ikut orang yang suka bergaduh? Kita ikut orang yang suka buat ibadat. Mai tu imam kita ni pula semayang pula Allah. Baca pula satu muka surat. Bahagi dua, dua rakaat. Satu muka surat Al-Quran tu bahagi dua. Puan hati. Dapat lima belas juzuk sepanjang Ramadan. Aku tak hafal Quran tapi aku dengar tu imam baca Quran aku pun dapat pahala alhamdulillah syukur kena pula tu imam baca ayat pendek tak apalah pendek pun tak apalah janji ayat Quran alhamdulillah tu komplain yang penting ikhlas jangan bila mai masjid tu imam baca ayat panjang silap mai ha <tuh> ni mau go sebelah silakui tu ya. Celakui dia kata ke imam baca ayat panjang. Mai hak imam boleh pula inna aqaina bagi doa. Yang ni bagus eh cantiknya. Sembilan suku lebih eh. Apa? Hang kata anak Han polis bagi cantik. Kata nak vacuum bagi cantik, bagi bersih segala dosa. Dosa kena sedut. Ni dia lah semayang terawih. Man qama ramadhanan imanan wahtisaban lahu. ma taqaddama min zambi. Kita kalau habuk banyak tu dia vacuum ngok ngak ngok ngak ngok ngak. Tuan-tuan kalau seat kereta tuan-tuan macam peta dunia. Seat macam peta dunia. Anak tumpah susu kita tumpah air kotak, hak isteri kita bagi tumpah kulit koci penuh atas tu tuan-tuan -tuan, apa? Tak tuan-tuan pergi hantar kedai buat kapet, buat cushion. Eh hang cuci balik semua. Dia buka segala kerusi kita, dia vacuum tu. Dengan duit siling, kulit-kulit koci. Kotak semuanya ada. Batang es krim pun ada. Berupa, pop, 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 masuk tu. Sekejap lagi dia cuci pula Kapak dia polis, polis, polis. Lekat balik. Dia main dekat kita tu. Ni kereta saya Ah abang punya. Tak buat awak yang bersih yang lain lah. Eh? Lain tak nak cuci. Macam Ramadan, tu lah Ramadan tuan-tuan. Keluar-keluar Ramadan nanti bersih. Tuan-tuan tak mau. Salah satu cara nak bersih macam tu, semayang terawih. Apa cara kalau tuan-tuan semayang terawih? Kalau tuan-tuan vakum main-main. Siap? Siap? Bersih tak mana? Tu bersih otomatik hak lima ringgit, 8 ringgit tu. Bergulung, bulu, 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 Bersih betul-betul ya -betul, tuan-tuan. Duh suruh bangla cuci. petak nampak kereta, nampak buih. Dengan-dengan bangla tu pun tak nampak lah. Baru nama bersih. Puas hati. 15 pun tak apa. Yang ni 20 rekaat pun tak apa. Janji bersih. Itu maksud dia. Tuan-tuan buat kerja-kerja macam vacuum kereta sebelah tu jenis habu bulu pun beru tak nampak apa kereta aku mana ni keluar tak kilat Hat gosok pun kentola tolak hitam hitam kilat main hitam balik kereta kita lagi lama bersih lagi lama lah bersih dia lagi bersih kereta kita lagi semayang kita banyak lagi tawaduk kita semayang dosa kita pun hapus itulah dia terawih menghidupkan malam ni pederah terawih Allah wa akbar Amin Tentang dengar tak lah tu Duk keluar lain tiuk tu Allah Bismillah wa Amin Ahad Nasib baik bunyi ahad Terlebih sabtu Ahad je dengar dia 15 20 rakaat Tak sampai 15 minit Tuan-tuan nak minta bersih apa dosa? baca Quran laju nak minta bersih apa ha? oh. tak ada apa jadi Allah taala bagi pada kita satu bulan nak bagi bersih dosa apa kata tuan-tuan kita buat rajin sikit Allah taala sebut dalam Quran wal mustaghfiri nal ashar orang yang minta ampun pada bulan Ramadan pada waktu sahur pada waktu sahur adalah waktu mustajab berdoa minta ampun Allah sebut dalam Quran wal mustaghfiri nabil ashar orang yang minta ampun pada waktu sahur jadi tuan-tuan apa kata kalau selama ni ada yang bangun sahur pukul 12 pukul 12 tengah malam bersahur dah pelita Nashmir, Astana. Pukul 12 malam dulu ni. Hai, makanlah. So. Orang tanya ada Din, makanlah. Hai, hey, Pukul 12 sok apa? Senang tak kira tak payah bangun dah, tidur tu oi. Sok awal eh. Tu bukan sok... tu nama dia mentega darah. ...sok ni beberapa waktu sebelum sahur. Bukannya pukul 1 pagi. Bukan pukul 2 pagi, bukan 3 pagi. Beberapa ayat Al-Quran yang dibaca sebelum masuk subuh. Bangun pukul 5 suku. Ambil wuduk, pakai baju cantik-cantik, pakai jubah, ikat serban. Allahu Akbar. Mayang tahajud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bangun balik Allahu Akbar Semayang taubat Sujuk lama sikit Ya Allah aku banyak dosa Ya Allah keampunkanlah aku Ya Allah ampunkanlah dosa aku Ya Allah Habis semayang 5.40 Baru pergi ke dapur Makan sahur Itulah dia sahur. Habis-habis sahur, basuh tangan, basuh apa semua, bersugi apa semua, start motor, main masjid, bayang subuh. Tunggu imam sampai habis zikir enam setengah, enam empat puluh balik. Sekarang subuh lambat sikit. Kat-kat Ramadan, so awal pula. Setiap hari macam tu, tuan-tuan, Nabi sebut apa? Man sallah subha fahuwa fi zimmatillah. Siapa-siapa yang semayang subuh berjemaah, dia berada dalam pemeliharaan Allah. Nabi jamin, siapa yang datang semayang subuh berjemaah, Allah jaga dia. Ni wabak kita banyak, penyakit kita banyak, ekonomi tak tahu macam mana. Sihir tak tahu macam mana. Dengki kita tak tahu orang macam mana. Tambah kita ni menega lah, lah Macam mana nak jaga? Tak payah pakai tangkal. Tak payah pakai minyak senyonyong. Tak payah nak pakai jin hantu raya. Hang mai semayang subuh berjamaah. Allah jaga hang. Allah pelihara. Bila waktu nak start semayang subuh supaya berterusan kita buat semayang subuh pada bulan Ramadan. Latih setiap hari insyaAllah sampai bila-bila kita jadi penghuni tetap solat subuh berjemaah di masjid. Akhirnya tuan-tuan, ibadat kita berkualiti. Cantik, bersih, kemah, segak macam dunia kita sekarang. Dulu-dulu rumah kita buruk, tak kemah, tak segak, la cantik. Dulu semayang kita tak cantik. Tetapi bila datang bulan Ramadan, digroom, dipolish bagi cantik. Keluar kita nanti pun cantik dan yang terakhir tuan-tuan. Tuan-tuan ni orang hebat. Orang seberang Perai, Seberang Jaya apa semua ni hebatlah masya-Allah. Saya duk mengajak tuan-tuan ni berpuluh-puluh tahun. Pulau Pinang antara tempat orang minat mengaji. Daripada dulu saya ingat masa Masjid Jangguh, Masjid Batu. Waktu duk mengajak ni macam Bill Clinton buat ucapan Waktu kita bagi kuliah tu macam Bill Clinton buat sidang akhbar penuh atas meja. Ni Pulau Pinang ni. Sampai la la tak ada lah. Handphone workman tak ada. Lah. Dulu workman la ni dia menetang ni pula ni penuh. Orang Pulau Pinang. Orang yang hak hebat mengaji tu di Singapura tu. Singapura sekali buat kuliah masjid tiga tingkat penuh atas bawah sampai ke basement tu. Di basement tu pun orang duk mengaji Duk tempat parking kereta Wah tu Singapura lah. Kereta ni penuh sebenarnya jalan ni. Balik-balik ceramah semua selip saman kata tu. Tapi tetap dia pun nak mengaji walaupun kena saman. Oh tu Singapura. Kita hari ni tak ada siapa nak saman. Mainlah mengaji. Mayalah Maya. Tuan-tuan, saya nak cakap apa? Saya nak cakap Jatan kuasa masjid Kena sambut minat Orang-orang yang nak mengaji Tempat dia di mana? Di masjid kita Bila kita nak latih? Bulan Ramadan Ustaz, oh, kami puasa, tak larat Macam Ustaz sebut tadi lah, nak baca Quran, tak larat saya cakap, kalau hang tak larat baca Quran, baca pelan-pelan. Bukan baca Quran bulan Ramadan. Baca berlagu macam tuan-tuan duduk tengok Musa tu memang tak habis. Ayah buat apa? Tadarus. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Tarik nafas setengah minit dah. <Sing> oh, lama dah. Bukan macam tu. Bukan baca. Alhamdulillah lahin buka macam tu baca macam biasa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala raj. baca macam tu macam tu pun tak larang ustaz ai saya baca dah satu juzuk penat kalau begitu ambil al-Quran mak cik pernah tak baca baca facebook pernah dak mak cik baca facebook pernah mak cik baca lagu mana Seorang Kak Long hari ini mengamuk di 7E. Kak Long itu mengamuk. Tuan-tuan baca macam tu ke? Dah ah. Tuan-tuan baca lah hati. Kalau dah rasa penat sangat nak baca keluar bunyi, keluar suara, ambil Quran, tengok, baca. Pun boleh dah. Kalau rasa tak larak sangatlah, oh, mangan nak pensan dah Ustaz. Baca lagu tu. Baca lagu tu pun dapat pahala dah pasal duk tengok Quran. Janji aku baca. Jadi tuan-tuan, salah satu benda hak kita nak buat bulan Ramadan ni, kita ada lagi 5 6 hari ni buat tajuk. Satu Ramadan tajuk apa? Buat kuliah Zuhur. Ada 10 orang pun cukup, ada 20 orang pun cukup ni ramai orang pencin sini. Lepas mayang zuhur, jangan balik-balik. Yang, yang, balik -balik, yang tidur, main baca saat Hari ini kita nak petik satu ayat Quran. Satu ayat Quran daripada surah Ar-Rum ayat 30. Allah Ta'ala sebut, La tabdil li khalqillah. Baca ayat tu sampai habis. Surah Ar-Rum ayat 30. Cuba tuan-tuan tengok. Setiap satu ciptaan Allah tidak akan berubah. Setiap satu ciptaan Allah tidak akan berubah. Matahari dia takkan berubah. Macam itulah sejak berjuta tahun dulu. Bulan macam itulah rimau macam tu lah. Dia takkan berubah. Buah pelam macam tu lah. Pokok nangka macam tu lah. Daun pokok jambu macam tu lah. Daun bunga durian macam tu lah. Allah sebut dalam Quran, La تبدیل li khalqillah. dan tidak akan diubah apa-apa ciptaan Allah. Jantan macam tu lah. Perempuan macam tu lah. Takkan berubah. Jadi kalau ada orang kata, ada benda boleh berubah, adakah ianya ciptaan Allah? Dulu nama dia lain. Dia sekarang dia lain Ustaz. Dia beranak hak baru pula. Ni lain pula. Adakah itu ciptaan Allah? Sedangkan Allah Ta'ala sebut makhluk yang aku cipta takkan berubah. Faham maksud saya? Balikkan buka Quran. Al-Quran memberi jawapan pada setiap masalah tuan-tuan. Sebab itu Allah kata kalau kamu ada masalah, rujuk pada Quran. Baru ni di satu tempat dia berkata alien datang. Hari yang kedua buka tajuk alien. Ada ada ayat Quran alien? Hari raya, hari posa ketiga. Ustaz, war, war, apa nama, hartawan di India. Dia membeli tanah lot di bulan. Dia nak buat rumah di bulan. Tajuk hari posa ketiga. Bolehkah pindah ke bulan? Quran bagi jawapan. Lah. Buat yang tu. Dalam suratul kahfi Cerita tentang tanda kiamat Hatta futihat min radami yakju jawa ma'jud Sehinggalah dibuka tembok-tembok yakjud dan ma'jud Hari puasa yang keempat tajuk dia Di manakah tembok yakjud dan ma'jud Buka Dalam Quran disebut tanda-tanda kiamat Dabatul ar Akan keluar seekor binatang yang melata di bumi Nama dia Dabah Hari kelima, tajuk dia, Dabbah, binatang yang melata di bumi sebelum kiamat, dia bercakap dengan manusia, di mana binatang ini terbit dan bila dia akan terbit. Setiap 30 hari, 30 tajuk, cari tajuk hak rare. Yang hak tak bincang dalam tali besen, yang tak bincang dalam TikTok, yang tak bincang dalam kuliah maghrib, bincang pada hari puasa Ramadan. Sedangkan benda tu ada dalam Quran. Saya pi ceramah. Saya pi ke Oxford. Di England. Habis-habis saya ceramh di program di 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 Oxford. Depa tanya saya, "Ustaz, nak pi mana kami bawa?" Saya dah kata nak pi muzium. Muzium Oxford. Saya nak tengok dinosaur. Bila saya sampai di muzium pegawai muzium tu tunggu dia. Tu dia tinggi, Besok badan. Tapi baik, ramah. Dia punya seronok jumpa saya. Dia kata aku nak tunjuk kat hang. Di muzium kami ada sejarah tempat hang. Saya kata memang hangpa jajah kami dulu hang bawa balik tempat hang. Apa dia yang istimewa sangat? Rupanya dia nak tunjuk kat ke saya keris. Ni, ni keris ni. Dia tanya Han negeri mana dulu? Perak. Ha ah, ni ada ah, keris perak. Loh, keris perak pun ada kat dia. Saya tak teruja sangat sebab di rumah saya ada empat keris. Saya tak teruja sangat di rumah saya pun ada keris yang ha, panjang dah, ha, yang pendek dah. Ha, yang paling kecil besar tu. Abuan ha, nak buka surat. Tak pernah faham, faham. Tak faham, tak, faham. Tak. Nak buka sampul surat. Itu ha, Han nak tengok apa? Dia tanya saya. Saya kata turun bawah, turun bawah balik. Saya nak tengok tulang dinosaur. Saya tengok daripada hujung tu dia naik ke atas pusing sampai kepala dia duk dengok, turun kaki dia pendek, kaki hak belakang ni besar, lengkap komplit tulang dinosaur. Saya tanya kat dia. Di Malaysia ada dinosaur? Kenapa dinosaur ni ada kat tempat hang, dekat tempat lain tak ada? Dinosaur ni pi mana? Depa kata dinosaur ni mampu eh? sebab ada taik bintang hentam bumi. Bila taik bintang hentam bumi, mati segala dinosaur. Pandai pula taik bintang tu cari dinosaur. Soalan dia, dalam Quran ada tak cerita dinosaur? Posa yang keenam, dinosaur. Agak-agak masjid kita penuh sembahyang Zuhur. Jom cabaran pada Cikgu Hasan. Buat tajuk yang rare ni, daripada hari pertama sampai hari terakhir puasa. Dia keluar daripada Ramadan, ilmu dia baru dia tahu hebat sungguh Al-Quran. Hang bukan cerita pasal sejarah nabi-nabi dulu ya. Hang menjawab persoalan yang selama ni duk pening dalam kepala aku. Inilah dia Quran tuan-tuan. Bulan yang Allah turun dalam bulan Ramadan. Saya minta satu ya. Dalam al-Quran kata wa idz qala rabbuka lil malaikah inni ja'ilum fil ardi khalifah dan ingatlah ketika kami berkata kepada malaikat kami nak jadikan manusia di bumi sebagai khalifah manusia yang pertama itu ialah Adam Quran sebut Adam manusia pertama Adam Quran kata Allah kata tolong perbetulkan balik bila manusia ni disebut berasal daripada beruk. Tolong betulkan balik. Sangat-sangat bercanggah dengan Quran. Kalau saya sebut tuan-tuan ni anak-anak Adam, seorang pun tak marah. Tuan-tuan sedang hadirin hadirat anak-anak cucu Adam yang saya hormati. Marah? Tak marah. Tuan-tuan hadirin hadirat anak-anak cucu beruk yang saya hormati. Agak-agak siapa nak baling batu kat saya? Pak siapa nak baling pula? Kan di sekolah tu belajar manusia ni asal pada beruk, mula-mula bongkok, tegak, tegak, tegak Kon dia jadi orang. Quran tak pernah kata pun kita pada beruk yang tuan-tuan duk percaya sains tu apa? Teori-teori yang bukan fakta pasal apa? Jom tuan-tuan, ahlan wa sahlan Ramadan ini, salah satu benda yang kita nak buat ialah kutip sebanyak-banyak ilmu, poliskan balik amalan, mengikut Al-Quran yang diturunkan kepada kita melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih pada Cikgu Hasan, terima kasih pada seluruh ahli-ahli jabatan kuasa masjid. Kita jumpa lagi insya-Allah pada semua jabatan kuasa masjid yang pakai uniform cantik malam ni. Tuan-tuan silalah berbaris di belakang sana kita akan menggambar sebelum saya bergegas balik tuan-tuan. Baik, sekadar itu sahaja saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh